الفاتحة إلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وآله وسلم. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الدنيا نستعين اهدنا الصراط المستقيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. قال المصنف الإمام الحبيب عبد الله بن علوي بن محمد الحداد في كتابه رسالة المعاونة والمظاهرة والمؤازرة، ونفعنا الله به وبعلومه في الدارين، آمين اللهم آمين. Ila anqal faslun, perihal menjaga waktu sembahyang. Lazimkan bersembahyang di awal waktunya. Wahai saudaraku, hendaklah anda sentiasa menyegerakan solat pada awal waktunya sampai belum bermula muazzin menyuruhkan azan buat setiap solat waktu, melainkan anda sudah siap berwuduk dan hadirkan diri di masjid. Jika yang demikian itu tidak dapat dilakukan, maka paling kurangnya anda sudah boleh bersedia hendak bersolat sebaik-baik anda mendengar azan itu. Telah berkata Nabi SAW, fadlu awalil waqti ala akhirihi kafadlil akhirati ala dunya. Keutamaan awal waktu dari akhirnya umpama keutamaan akhirat daripada dunia. Berkata Nabi SAW lagi, awalil waqti ridwanullah wa akhiruhu afwullah. Awal waktu solat ialah mencapai keridaan Allah dan akhir waktunya ialah pengampunan Allah. Aywa. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Salatu wassalamu ala sayyidina Rasulullah Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'du. Al-Imam Abdullah bin Alul Haddad setelah membahaskan pada pasal-pasal yang sebelumnya yang mengingatkan kepada kita bagaimana menjaga salat dengan diimarahkan di rumah Allah Subhanahu wa taala dengan niat i'tikaf. Afdhalus salah fil baiti illa al-maktubah. Sebaik-baik salat itu dilakukan di rumah kecuali salat fardu. Maka dilakukan di masjid. Oleh sebab itu bahagian daripada tempat yang afdal untuk diimarahkan dengan salat 5 waktu, salat fardu, adalah di masjid. Dengan adab-adab yang perlu kita jaga ketika keluar daripada rumah menuju ke masjid, adab masuk masjid, adab di dalam masjid, dan apa yang patut dilakukan. Kesemua ini dibahaskan pada pertemuan yang lalu, dalam fasal yang lalu oleh Imam Abdullah bin Al-Haddad. Kemudian membahaskan juga di sini berkenaan dengan bagaimana kita perlu menjaga salat pada awal waktunya. Yani inna salata kanat 'alal mu'minina kitaban mawquta. ما في صورة عندهم. في صورة عندهم؟ في صورة عندهم. أيوة. خلاص كان ما في صورة. هنا شايفينهم يا ولد؟ رايضين. حقهم تعبان النت. طيب إن الصلاة كانت على المؤمنين كتابا mawquta. Sesungguhnya salat itu diwajibkan, kitaban maksudnya maktuban, mafruḍan, diwajibkan kepada orang-orang beriman mawquta dengan waktu yang ditetapkan. Setiap waktu salat ada awal waktu, ada pertengahan waktu, ada akhir waktu. Daripada waktu-waktu salat yang terbahagi kepada 3, antara awal waktu, pertengahan waktu, dan akhir waktu, anjuran seseorang itu untuk melakukan salat pada awal waktunya adalah lebih baik dan lebih afdal berbandingkan kepada salat yang dilakukan pada waktu pertengahan, apatah lagi di akhir. Oleh sebab itu, dalam hadis Nabi bersabda, awwalul waqti ridwanullah. Waktu salat yang pertama akan mendapatkan ridha Allah. Dan akhir waktu afwullah, maafnya Allah. Karena maaf biasanya diberikan kepada orang yang bersalah atau orang yang melakukan silap.
akan diberi maaf. Dengan demikian, orang yang mengakhirkan salat daripada awal waktunya sampai kepada akhirnya, seakan-akan ia telah melakukan kesilapan yang layak untuk mendapatkan maaf. Oleh sebab itu, Nabi bersabda, orang yang melakukan salat di akhir waktu akan mendapatkan maaf. Artinya dia ada silap. Silap bukan dosa, tapi silap karena adab. Ini tidak mengambil berat tentang adab sehingga menunda salat daripada awal waktunya hingga akhirnya. Satu hari baginda Rasulullah ditanya, "Ya Rasulullah, amal apa yang paling baik?" Nabi bersabda, "As-salatu fi waqtiha atau fi awwali waqtiha." Salat pada waktunya atau pada awal waktunya. Walihada awal waktu salat ini, kata Imam Abdullah bin Al-Haddad, adalah sebelum azan dikumandangkan kita dah ready. Bermakna sebelum azan dikumandangkan sudah berada dalam saf. Sudah berada dalam keadaan wudu. Bukan waktu salat ini atau awal waktu salat dikumandangkan azan baru nak pergi wudu. Justru awal waktu salat adalah orang yang dia bersedia menunggu azan sebelum waktu salat masuk. Dah ready, dah standby, berada dalam saf. Fa'ilam taf'al, kalaupun tak mampu berbuat demikian, maka hendaklah ketika dikumandangkan azan, Anda sudah ready. Azan terus bersiap sedia. Faham, Tom? Jadi jangan sampai azan dikumandangkan, tak dijawab azan. Ataupun dijawab azan, tapi masih sambung punya sempang-sempang. Ataupun kegiatan-kegiatan yang tidak bermanfaat yang lainnya. Sehingga sholat dilakukan pada pertengahan waktu atau diakhirkan. Faham dong? Walihada fil hadis, perumpamaan awal waktu pada salat dan akhir waktu umpama kemuliaan akhirat dan dunia. Orang salat pada awal waktu kemuliaannya semulia akhirat pada dunia. Gerak. Jagalah solat rawatib. Wahai saudaraku, hendaklah anda menjaga sunat rawatib, yakni sunat sebelum dan sesudah solat, yang telah ditunjuk oleh syarak supaya mengajarkannya sebelum solat-solat fardu dan sesudahnya. Ingat, jangan sampai anda mencuaikan salah satu daripadanya atau melalaikannya. Mana yang tertinggal daripadanya dengan sebab keuzuran yang benar, maka hendaklah anda mengqadhakannya. Aywa. Kita disunnahkan untuk mengqadha salat sunnah yang tertinggal. Dianjurkan untuk mengqadha salat sunnah yang tertinggal. Bermakna bukan hanya salat fardu sahaja yang wajib untuk diqadha kalau tertinggal, akan tetapi salat sunnah pun juga dianjurkan untuk diqadha bila tertinggal. Namun hukumnya adalah sunnah. Mengqadha salat sunnah hukumnya sunnah. Mengqadha salat fardu hukumnya fardu wajib. Naam. Kecuali kalau salat sunnah tadi dinazarkan menjadi wajib dan tidak dilakukan, maka mengqadhakannya pun akan menjadi wajib disebabkan oleh karena nazar seseorang tadi terhadap salat sunnahnya dengan nazar akan bertukar menjadi wajib. Hada dilihat daripada perbuatan baginda. Apakah dalilnya kalau salat sunnah itu diqadha? Kalau tertinggal, apa dalilnya? Selalunya yang qadha itu yang wajib saja. Yang sunnah tak wajib untuk mengqadha. Betul, yang sunnah itu tak wajib untuk diqadha, tapi sunnah diqadha. Sunnah diqadha. Dalilnya adalah sabda baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, barang siapa yang tertidur daripada kebiasaan salatnya di waktu malam lalu mengqadhanya di waktu matahari terbit,
sampai sebelum masuk waktu zuhur dengan melakukan 12 rakaat, maka seakan-akan dia telah melakukan salat di waktu malam. Kalau dia tertinggal, dia balik rumah dah letih sangat, tertidur dan tak sempat qiyamul lail, kebiasaannya dia qiyamul lail, maka diganti qiyamul lail yang biasa ia lakukan di waktu malam, diganti di qadha di waktu zuha dengan 12 rakaat. Maka seakan-akan dia melakukan salat tersebut di waktu malam. Ini dalil yang pertama. Dalil yang kedua, baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah tertinggal salat ba'diyatul zuhri. Disebabkan oleh kerana datang khabar kalau ada pertelingkahan antara dua kelompok di Quba. Ada perselisihan. Maka Nabi selepas salat zuhur, Nabi segera pergi ke Quba untuk mendamaikan, sebelum melakukan salat ba'diyatu al-zuhri. Karena melihat perkara ini penting, tak boleh ditunda, maka Nabi segera pergi. Setelah selesai di Quba, Nabi balik ke Madinah, didapati kaum muslimin sudah melakukan fardhu asar. Bermakna waktu asar sudah masuk. Maka Nabi sholat bersama dengan mereka. Lalu setelah sholat asar, Nabi buat sholat qadha ba'diyatul zuhri yang tertinggal tadi. Dengan begitu, baginda Rasulullah mengqadha salat ba'diyatul zuhri di waktu asar. Mengqadha salat ba'diyatul zuhri di waktu asar. Ini qadha salat sunnah. Walihada kata Imam Al-Haddad, wa man fataka minha bi'udhrin, siapa di antara kamu yang tertinggal daripada salat sunnah tadi karena keuzuran, fabadir biqadha'ihi, bersegeralah untuk mengqadhanya. Termasuk salat sunnah yang sunnah untuk diqadha adalah salat sunnah rawatib, qabliyah dan ba'diyah. Bila salat sunnah rawatib itu diqadha, bila waktu salat sudah habis. Selagi mana waktu salat fardunya belum habis, maka salat sunnah qabliyah dan ba'diyah pun belum habis masanya untuk dilakukan pada waktu tersebut. Walaupun salat qabliyatul zuhri dilakukan selepas fardu zuhur. Boleh? Walaupun qabliyatul maghribi dilakukan selepas fardu maghrib. Boleh? Demikian juga qabliyatul isya. Faham dong? Jadi salat qabliyah ini boleh dilakukan selagi mana waktu salat yang ada qabliyahnya masih ada. Contohnya, qabliyatul zuhri biasanya dilakukan sebelum fardu zuhur, dan memang itu selayaknya. Tapi bila dia datang surau, dia datang musalla, dia datang pergi ke masjid, imam dah masuk salat fardu zuhur, sementara dia belum salat qabliyatul zuhri, maka dia wajib ikut dengan imam. Karena imam dah salat fardu, dia kena ikut dengan imam. Lalu salat qabliyah zuhrinya macam mana? Buat selepas salat fardu zuhur bersama dengan imam. Jadi selepas fardu zuhur, dia boleh salat qabliyah, dan pada masa yang sama dia boleh salat ba'diyah. Jadi ba'diyah, qabliyah dan ba'diyah dilakukan selepas fardu zuhur. Ini bila orang tadi terlepas waktu, bila orang tadi masuk masjid, didapati jemaah sudah masuk waktu salat fardu dan dia belum melakukan salat qabliyatu az-zuhri. Nah, bagaimana dengan qabliyatul fajri? Bolehkah dilakukan selepas salat fardu subuh? Masuk masjid, Bilal dah qamat. Maka orang yang lambat tadi dia nak ekspres salat qabliyatul fajri karena fadilahnya besar.
Bilal kalau dah qamat maka tak boleh ada salat lain, melainkan standby untuk salat bersama dengan imam. Bahkan kalau ada orang sedang salat Allahu Akbar, Bilal qamat, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Kalau dia teruskan salatnya walaupun laju akan terlambat sesaat daripada imam, maka dia batalkan salat sunnahnya untuk ikut dengan imam. Karena keutamaan mendapatkan salat berjamaah bersama dengan imam daripada awal waktunya, daripada awal rakaat yang pertama, daripada awal takbiratul ihram bersama dengan imam. Kecuali kalau dia dah masuk rakaat yang kedua, yang kalau dia selesaikan tak akan terlambat daripada takbiratul ihram bersama dengan imam, bolehlah segera untuk menyelesaikan salatnya untuk mendapatkan takbiratul ihram bersama dengan imam. Likulli syai'in safwah, safwatus salat at-takbiratul ula. Setiap hal itu ada kesucian dan kemurniannya. Yang kemurnian dalam salat adalah at-takbiratul ihram, yakni takbir pertama, khususnya bila bersama dengan al-imam. Apa maksudnya takbiratul ihram bersama dengan imam? Imam kalau selesai takbir Allahu Akbar, makmum terus Allahu Akbar. Kadang-kadang kita imam ni Allahu Akbar, makmum mesti sembang-sembang belakang. Nanti sembang-sembang dulu. Halas. Imam dah takbiratul ihram, jangan sibuk dengan yang lainnya. Sibuk selepas salat nanti. Faham dong? Hada berkenaan dengan perlunya menjaga salat qabliyah dan juga ba'diyah. Bolehkah mengqadha salat qabliyatul fajri setelah salat subuh? Menurut madhab Imam Syafi'i boleh. Bukankah itu waktu yang dilarang untuk melakukan salat sunnah selepas fardu subuh? Betul. Tetapi salat sunnah yang dilarang itu adalah salat sunnah yang mempunyai sebab di akhir, bukan sebab di awal. Sementara salat qabliyatul fajri sebabnya di awal, yakni salatnya di awal. Nah, gerak. Jaga khusyuk. Walaupun afdalnya bila seseorang terlepas qabliyatul fajri, maka digalakkan untuk menggantikan salat qabliyah tadi selepas terbit matahari dengan niat qadha. Kenapa qadha? Karena waktu subuh sudah habis. Kenapa tak buat saja selepas fardu subuh? Kalau boleh, khurujan minal khilaf. Untuk keluar daripada perselisihan ulama, yang satu mengatakan haram, seperti Imam Abu Hanifah mutlaqan, salat apa saja selepas fardu subuh haram. Imam Syafi'i memberikan penjelasan salat mana yang boleh, salat mana yang tak boleh. Adapun melakukan salat qabliyatus subhi setelah salat subuh pada dasarnya boleh, namun untuk terlepas daripada perbezaan ulama, dilakukan selepas terbit fajar, selepas terbit matahari dengan niat qadha. Gerak. Jaga khusyuk dalam solat. Hendaklah anda berkhusyuk di dalam solatmu. Lazimkan hadir hati dalam solat. Berdiri dengan baik. Tertilkan bacaan ayat-ayat Al-Qurannya. Cuba memahami makna-maknanya. Rukuk dan sujudnya biarlah sempurna, dan begitu juga dengan semua rukun-rukunnya. Jagalah sunat-sunat itu dan adab-adabnya yang telah disuruh oleh syarak untuk menunaikannya di dalam solatmu itu. Dan awas, jangan sampai berlaku kekurangan atau terluput sesuatu sehingga solatmu tidak sempurna. Jika anda tahu menjaga semua ini dengan baik, solatmu akan keluar putih bercahaya. Lalu dia berujar, moga-moga Allah menjagamu sebagaimana engkau telah menjagaku. Kalau tidak, keluarlah solat itu hitam legam. Lalu solat itu akan berujar, moga-moga Allah akan menyia-nyiakanmu sebagaimana engkau telah menyia-nyiakanku. La ilaha illallah. Telah bersabda Nabi SAW, laisa lil mar'i min solatih illa man aqala minha. Ma'aqala minha. Tiada dikira solat seseorang kecuali yang akalnya turut bersamanya. Berkata Hasan Al-Basri, memoga Allah merahmatinya, kullu salatin la yahduru fiha al-qalbu fahiya ilal uqubati asra'. Setiap solat yang tiada dihadiri hati padanya, maka dia lebih segera kepada penyiksaan Allah. Dan syaitan pula
yang telah dikutuki Allah sangat gemar memasyghulkan orang mukmin dalam solatnya, sehingga dia membuka pintu-pintu urusan kepadanya ketika dia berdiri untuk menunaikan solatnya. Syaitan akan mengingatkannya bermacam-macam hal dan perkara yang penting mengenai dunianya, padahal perkara-perkara itu tidak pernah terlintas dalam hatinya sebelum solat. Kerana maksud syaitan yang terkutuk itu hendak mengganggu solat orang itu supaya dia tidak menghadapkan solat itu dengan betul dan tidak menghadirkan dirinya dengan Allah. Kalau semua itu tidak berhasil, terluputlah penujuan dirinya kepada Allah dan barangkali nanti dia keluar dari solatnya dengan berkeadaan berdosa pula. Sebab itulah para ulama, moga-moga Allah merahmati mereka, menganjurkan supaya setiap orang yang hendak bersolat sebelum masuk ke dalam solatnya, hendaklah membaca terlebih dahulu surah Qul A'udzu Birabbin Nas untuk membentengi dirinya daripada syaitan. Aywa, qad aflahal mu'minun alladzina hum fi salatihim khashi'un. Telah berjaya orang-orang beriman. Apakah sifat orang-orang beriman yang berjaya? Yaitu mereka yang khusyuk di dalam salat. Artinya orang akan meraih kesempurnaan iman dan kejayaan di dunia dan di akhirat bila salatnya khusyuk. Apakah itu khusyuk? Al-hudur ma'allah. Hadir bersama dengan Allah di dalam salat. Ketika takbiratul ihram, hadir bersama dengan Allah. Ketika berdiri, yakin dirinya sedang dipandang oleh Allah. Ketika membaca Fatihah, Allah sedang bercakap kepada dia. Ketika membaca surat, Allah sedang berfirman kepada dia. Kalau ruku, dia telah menzahirkan kehinaannya di hadapan Allah. Kalau bertasbih, dia telah membesarkan Allah. Yani dia setiap pergerakan yang dia lalui di dalam salat, dia sedang bertafakkur, dia sedang ingat kepada Allah Subhanahu wa taala. Memahami setiap gerakan yang dilakukan dalam salat, memahami setiap lafaz yang dibaca pada Qur'annya, pada Fatihahnya, pada tasbihnya, pada salamnya, pada tahiyatnya. Memahami itu juga bahagian daripada al-khusyuk. Supaya kita tidak termasuk daripada orang yang bergerak tapi tak tahu, tak khusyuk, tak ingat, tak fokus. Awwalu ilmin yunza' minal ardi ilmul khusyu'. Ilmu pertama akan diambil daripada muka bumi ini adalah ilmu khusyuk. Sehingga kamu tidak akan jumpa orang yang khusyuk dalam salat hatta masjidnya penuh. Faham dong? Walihada kenapa orang menyoal juga, saya dah jaga salat tapi mungkar pun lancar juga. Maksiat pun lancar juga. Kita dah jaga salat. Coba perhatikan salatnya dulu. Khusyuk atau tidak? Ada penghayatan atau tidak? Faham atau tidak? Walihada bil hadis Nabi bersabda, "Laisa lil mar'i min salatihi illa ma aqala minha." Tak ada apa-apa fadilah, pahala bagi orang yang salat, melainkan apa yang dia telah paham daripada salat yang ia lakukan. Yakni khusyuknya dalam salat itu pada bagian mana, di situ dia dapat pahala. Kalau khusyuknya ketika rukuk, dia dapat pahala rukuk. Kalau khusyuknya pada bacaan Fatihah, dia hanya dapat pahala pada bahagian bacaan Fatihah pada salatnya. Yang lainnya kalau dia tak khusyuk, maka hanya sekedar gerakan sahaja, tak ada fadilahnya. Faham dong? Walihada, pentingnya seseorang itu menghadirkan diri dalam salat khusyuk. Walihada, digalakkan orang itu bila hendak salat tidak disibukkan dengan hal-hal yang boleh mengganggu fikiran atau hatinya. Makruh seorang salat dalam keadaan lapar, kecuali dia berpuasa. Apa sebabnya? Kecuali kalau dia hukum makruh pada orang lapar kalau salat. Karena khawatir dalam salat dia akan makanan. Tidak digalakkan seseorang salat berhadapan dengan cermin. Sebab berhadapan dengan cermin dia nampak nanti macam mana mukanya handsome atau handsome ke.
Dia terganggu. Walihada kenapa digalakkan di masjid ke atau di surau tak digalakkan ada banyaknya dekorasi dalam yang berhadapan dengan imam. Tak digalakkan ada warna-warni seni ukir yang boleh mengganggu khusyuk. Sehingga dalam sholat tengok apa bacaan ayat Quran, dia punya kaligrafi ni apa dia punya tulisan. Dah sibuk dah. Faham dong? Nah. Dan juga di antara adab-adab yang ada pada salat adalah tahsinul qiyam. Mengelokkan dalam berdiri. Yani tahsinul qiyam. Berdirinya pun sempurna, indah, cantik. Macam mana berdiri cantik? Yani bila menghadap kepada al-qiblah, posisi kaki itu juga menghadap qiblah. Jadi tak miring macam ni kaki tu. Posisi menghadap qiblah. Jarak antara kaki kanan dan kaki kiri sederhana. Kalau boleh hanya 1 jengkal sahaja. Tak terlalu lebar, tak terlalu rapat. Ada jarak antara kaki kanan dengan kaki kiri. Memperhatikan kalau berdiri saf bersama dengan para jemaah yang lain menjadi makmum, pastikan rapat antara buku lali dengan buku lali. Sawu sufufakum fana tasfiyatus sufuf min tamamis salat. Rapatkan saf kamu, kata berdirilah. Karena merapatkan saf bahagian daripada kesempurnaan salat. Katakan baginda Rasulullah merapatkan saf kaum muslimin dalam salat umpama merapatkan saf tentera ketika berperang. Rapi. Paham dong? Kemudian itu berdirinya kena rapi. Kemudian tartil dalam membaca. Sebutan hurufnya betul. Bertadabbur. Kadang-kadang orang menjadi imam dalam salat. Ini kita perlu tahu. Kalau salat ini dan orang yang menjadi imam adalah bukan karena ia dilantik jadi imam, dia nak kekal jadi imam. Imam itu menentukan nasib sahnya salatnya makmum. Bergantung kepada imam. Bila imam melihat dirinya kurang layak untuk menjadi imam, karena bacaannya kurang betul, sebutannya kurang betul, baik belajar dahulu supaya sebutan betul, bacaan betul, baru dia jadi imam. Kalau tidak, khawatir dia salat, menjadi imam, bacaan tak betul, makmum pun akhirnya terjejas karena imam. Imam ini juga bukan warisan. Karena yang sebelumnya imam, dia kena menjadi imam. Tak. Imam ini penentu kepada sholat berjamaah. Oleh hadza baginda bersabda, ditanya, ya Rasulullah, siapa yang layak jadi imam? Nabi sebut, aqra'ukum. Yang paling pandai dalam membaca Al-Quran. Maksudnya betul bacaannya, sebutannya. Dalam riwayat yang lain, a'lamukum, yang paling alim. Tentunya kalau orang alim pasti betul bacaannya. Bila ada yang tak kena pada kita punya lisan dalam sebutan bacaan Al-Quranul Karim, sebutan hurufnya tak clear, sebutan makhrajnya tak clear, baik dan ada orang lain yang clear sebutannya, baik orang tu jadi imam. Walaupun kita lebih alim. Karena yang utama pada salat itu adalah yang paling penting bacaan. Suratal ladzina an'amta, bukan ladzina, ladzina, dzal. An'amta, ain, bukan a. Dad, bukan dat. Ha, bukan ha. Kadang-kadang Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanirrahim. Bacaan mana itu? Ha, bukan ha. Ar-Rahman, bukan Ar-Rahman.
Ar-Rahim, bukan Ar-Rahim. Kena betul sebutan. Kadang-kadang sebagian orang karena mungkin dah lama jadi imam dan belum ada yang tegur cara bacaannya kalau kurang betul. Akhirnya tak ada orang tegur dan sekian tahun menjadi imam, dia pun tak mau turun jadi imam, dia salat terus walaupun salah. Siapa nak tanggung? Ini bukan bertujuan untuk nak merendahkan kedudukan imam, tidak, tetapi ini masalah hukum hakam syara. Bukan masalah tak mau jaga hati orang jadi imam, bukan itu. Tak ada sama sekali tujuan nak melukai hati sesiapa pun. Tapi nak menjadikan salat itu betul, sah, lengkap, sempurna. Sebutan hurufnya, makhrajnya, tajwidnya. Faham tak? Oleh sebab itu perlu diperhatikan. Siapa kalau jadi imam di masjid ke, di surau ke, di rumah PPR ke, kena mesti belajar bagaimana membaca dengan benar. Wa itmamur ruku' sempurna dalam ruku' sujud kan ustaz hukum hakam dalam fiqh. Jaga adab-adabnya dan mengelak daripada berlaku kekurangan di dalam salat. Bila salat itu dijaga dengan sempurna, salat itu akan mengatakan hafizakallahu kama hafizatani. Semoga Allah jaga engkau macam mana engkau jaga aku. Salat akan bercakap begitu. yakni sebagai penghargaan kepada orang yang jaga salat, jaga awal waktunya, jaga adabnya, jaga sunnahnya, jaga sebutan bacaan Qur'annya, jaga tasbihnya dengan sempurna dibaca mengikut sunnahnya. Kalau dibaca 3 kali, sunnahnya dibaca 3 kali bukan sekali. Takbiratul ihramnya dijaga, tasyahudnya dijaga, sempurna dibuat salat akan hafizakallah kama hafiztani. Semoga Allah jaga engkau macam mana engkau jaga aku. Dan orang yang menjaga salat nanti di alam barzakhnya salat pun akan jaga dia sehingga azab tak boleh datang daripada pintu yang dijaga oleh salat. Khalas, ini orang terpelihara. Apa sebabnya? Di dunia dia jaga salat. Di barzakh salatnya jaga balik pada dia. Tetapi kalau dia abaikan zikir yang patutnya dibaca 3, dia baca 1. Qunut yang patut dibaca dia pun tak peduli. Salat fardu yang digalakkan membaca surat pada rakaat pertama dan kedua selepas Al-Fatihah dia tak baca. Dia abaikan. Dhayya'aka Allah kama dhayya'tani. Semoga Allah mengabaikan engkau macam mana engkau mengabaikan kami, kata salat. Lihada Hasan Basri mengatakan setiap salat yang dilakukan tanpa ada khusyuk, maka orang itu lebih cepat untuk menerima hukuman karena mengabaikan daripada khusyuk. La ilaha illallah. Dia salat dapat hukuman. Apa salahnya? Salahnya tak khusyuk dalam salat. Wallah, kita dalam salat ini kan boleh meeting sendiri. Boleh buat perancangan kita punya strategi dalam kita punya otak sementara kita dalam salat. Nanti boleh cakap macam ni lah. Tapi minggu depan tu kan cuti kan. Mungkin ada peluang nak bagi PD kot. Pikir macam-macam. Bila dalam salat? Selepas salat tak pikir dia. Walihada kita dalam salat ini diganggu oleh syaitan. Walihada kama al-Haddad, syaitan haris, sangat mengganggu kepada orang ketika hendak salat. Diganggu, diingatkan macam-macam. Walihada ada orang, dia datang kepada seorang alim. Dia kata, dia kehilangan duitnya. Patutnya kehilangan duit itu datanglah bagi polis itu untuk tanya. Ini datang bagi orang alim. Macam orang alim tahu segala-galanya. Kata orang alim, coba engkau bagi masuk dalam salat. Lalu bermohonlah supaya jumpa. Masuk dalam salat, Allahu Akbar, syaitan kacau. Engkau punya duit kat sini. Dia jumpa dia punya duit dalam salat.
Dia tinggalkan salat, dia ambil itu duit, jumpa betul. Dia jumpa dengan imam tu. Imam, jazakallah khair, terima kasih aku jumpa, aku punya duit. Di mana engkau jumpa? Aku ingat ketika dalam salat, aku letakkan duit di tempat ini. Ha, memanglah benar engkau dikacau oleh syaitan. Faham tak? Ayo gerak. Jangan Lihat kekal digalakkan orang kalau hendak salat, baca Qul a'udzu birabbin nas. Al-Imam Al-Ghazali mengatakan barang siapa yang ingin khusyuk dalam salat, maka hendaklah dia khusyuk dalam wuduk. Oleh sebab yang demikian digalakkan berwuduk pada setiap kali hendak salat walaupun kita sudah dalam keadaan wuduk. Tujuannya untuk mendapatkan khusyuk dalam salat dengan berwuduk, dengan khusyuk dalam wuduk. Bila kita berwuduk walaupun sudah ada wuduk dan niat untuk khusyuk dalam salat, maka akan terbantu dengan wuduknya itu untuk khusyuk dalam salat. Kemudian membaca Qul a'udzu birabbin nas sebelum salat atau sebelum takbiratul ihram untuk dapat terlindungi daripada gangguan syaitan. Gerak. Jangan kekal dengan 1-2 surah sahaja. Wahai saudaraku, hendaklah anda tiada membiasakan membaca suatu surah yang tertentu sahaja selepas Al-Fatihah, kecuali memang ada berita yang warid dari syarak seperti membaca Alif Lam Mim As-Sajdah dan Hal Ata 'alal Insan pada solat subuh setiap hari Jumaat. Awas, jangan sampai selalu-lalu saja membaca surah-surah yang pendek dalam solatmu, seperti surah Al-Kafirun, Al-Ikhlas dan Al-Mu'awwidhatain. Jika anda sebagai imam, maka keringanan yang dituntut bagi imam ialah kembali kepada sebuah sabda yang diriwayat mengenai Mu'adz bin Jabal radhiyallahu anhu. Pada suatu peristiwa, dia telah mengimami satu kaum, lalu dia telah memanjangkan bacaan surah dalam solatnya. Maka salah seorang yang hadir dalam solat itu pergi mengadukan hal itu kepada Rasulullah SAW. Dan Mu'adz pun dipanggil oleh beliau seraya berkata kepadanya, "Afattan anta ya Mu'adz, iqra' bisabbihil a'la wasyamsi waduhaha wal laili idza yaghsha." Hai Mu'adz, adakah engkau sudah membuat fitnah? Lain kali bacalah surah Sabbihisma rabbikal a'la wasyamsi waduhaha wal laili idza yaghsha. Siapa yang membaca kitab-kitab tentang cerita-cerita orang-orang yang terdahulu, kelak dia akan mengetahui apa yang saya katakan tentang perkara ini. Dan telah diriwayatkan juga bahawa akhir solat yang disembahyangkan oleh Rasulullah SAW mengimamkan orang ramai pada solat maghrib. Beliau membaca surah Al-Mursalat dan Allah akan memberi petunjuk kepada siapa yang disukainya ke jalan yang benar. Amin. Masya-Allah. Diingatkan oleh Imam Abdullah bin Ali Al-Haddad untuk kita bermacam-macam membaca surat dalam salat selain daripada surat Al-Fatihah yang merupakan satu rukun. Supaya semakin banyak surat yang dibaca dan bermacam-macam dan bervariasi, semakin membawa kepada pemahaman, penghayatan yang lebih meluas. Kalau suratnya bermacam-macam, maka pemahaman kita pada setiap surat itu akan bertambah. Hari ini baca surat Al-Lail, esok baca surat At-Tin, kemudian baca surat surat Al-Bayyinah, surat Al-Alaq contohnya, atau membaca surat Al-Infitar, membaca surat Al-Buruj. Pada setiap surat ada maknanya. Jadi setiap kali bervariasi membaca surat, maka semakin banyak maklumat yang kita dapat dengan beraneka ragam surat yang dibaca. Kecuali pada waktu yang memang ditetapkan pada waktu itu untuk membaca surat tertentu. Seperti hari Jumat pada waktu subuh, untuk membaca surat Alif Lam Mim As-Sajdah dan juga Hal Ata 'alal Insan pada rakaat yang kedua. Dan pada fardu Jum'ah, imam membaca surat Al-Jum'ah atau Al-Munafiq dan juga Al-Munafiqun, atau surat Al-A'la dan juga Hal Ataka Hadithul Ghashiyah. Adapun salat-salat yang lainnya digalakkan untuk beraneka ragam membaca suratnya dan tidak hanya fokus kepada satu surat sahaja. Seperti setiap hari salatnya Al-Ikhlas Al-Kafirun, Al-Ikhlas Al-Kafirun, Qul birabbil falaq, Qul birabbin nas. Subuh Al-Ikhlas Al-Kafirun, Zuhur Al-Ikhlas Al-Kafirun, Asar
Ikhlas wal Kafirun. Subuh, maghrib isya pun sama. Esok An-Nas, Al-Falaq dengan An-Nas. Kecuali kalau memang dia tak hafal lah kecuali surat-surat ini, maka ada keuzuran untuk dia tidak membaca surat-surat yang lain karena tidak hafal. Pada masa yang sama, nasihat Imam Al-Haddad pada kitabnya ini untuk kita memperbanyak hafazan ayat-ayat dan surat-surat yang ada dalam Al-Quran supaya kita boleh praktis itu bacaan di dalam salat kita, baik dalam salat fardu ataupun di dalam salat sunnah. Walau bagaimanapun, di dalam kita bervariasi membaca ayat-ayat Al-Quran ketika menjadi imam, namun kita digalakkan untuk meringankan bacaan bila kita menjadi imam di hadapan orang ramai. Baginda Rasulullah bersabda, kalau kamu menjadi imam, bersederhanalah pada bacaan. Karena di belakang kamu itu ada orang tua, ada orang sakit, dan ada orang yang sibuk. Yani sholat berjamaah untuk mendapatkan fadilah, lepas itu nak sambung dia punya kerja. Tapi kalau sholat berjamaah, imamnya baca surat Al-Baqarah, mana nak dia Al-Baqarah nak? Faham? Kecuali kalau ia menjadi satu, kalau makmumnya, audiensnya memang terhad dalam arti khusus. Katalah di madrasah tahfiz contohnya. Dah memang kerja mereka hari-hari menghafal Al-Quranul Karim. Dilatih untuk membaca surat-surat panjang pada salat fardunya, khususnya pada salat subuh ataupun salat isya contohnya, supaya melatih hafazan mereka dapat dibaca dalam salat. Dan makmumnya khusus untuk mereka sahaja. Maka dalam hal ini berbeza statusnya dengan surau atau masjid yang terbuka untuk umum, yang semua orang boleh datang. Walihada dalam hal ini ketika Sayyidina Mu'adz bin Jabal menjadi imam dan panjang bacaan suratnya, ditegur oleh Nabi SAW. Apa sebabnya? Disebabkan ada orang yang mengadu kepada baginda Rasulullah, bacaan Sayyidina Mu'adz panjang. Dalam hal ini bukan tak ada fadilah membaca surat yang panjang, tetapi oleh kerana solatnya imam terkait dengan makmum, maka digalakkan imam memantau, mengetahui keadaan al-makmum. Hadza kata baginda Rasulullah, bacalah bukan surat yang panjang, tapi seperti Sabbihisma rabbikal a'la, wasyamsi wadduhaha, dan juga wal laili idza yaghsha. Wallahu ta'ala a'lam bis-shawab. Kita akan sambung pada pertemuan yang akan datang insyaallah. Insyid ya munsyid. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. الله جل الله عن تكيفي متفرد بالخلق والتصريف ملك قدير واحد متقدس عن قول أهل الزيغ والتحريف خص الرجال عباده بدنوه وحبوه والأنس والتعريف وخطابه ووجوده وشهوده وبسره والفضل والمعروف فتبادروا
تسارعوا في حبه ووافوا بحق الأمر والتكليف فاقتد بهم إن كنت عبدا مخلصا وتحب أن تدعى باسم الصوفي والحمد لله رب العالمين. أحسن. الفاتحة لسيدنا رسول الله وأهل بيته وأصحابه وزوجاته ذريته وسلم عبد الله بن الحداد بن فرين نظر درجاتهم من جن وكثر منصباتهم الله وسنة محفظنا بجاههم وينفعنا بهم بسرارهم وانوارهم وبركاتهم ونفعاتهم دادا في الدنيا والآخرة على هذا نسأل الله شمال الآخرة الدنيا والآخرة يبارك لنا في شعبان وبلغنا رمضان ويعيننا على الصيام والقيام تلاوة القرآن ويحفظنا من الآثام يا عزيز يا علام يا أرحم الراحمين على هذا النقر وصال شمال الآخرة الدنيا والآخرة وإلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم. اللهم صل وسلم علينا نكثر صلى الله عليه وسلم على رسول الله. الحمد لله رب العالمين ربنا انفعنا بما علمتنا رب علمنا الذي ينفعنا رب فقهنا وفقه لنا وقرابات لنا في ديننا مع أهل القطر أنثى وذكر رب وفقنا وفقهم لما ترتضي قولا فعلا كرما وارزق الكل حلالا دائما وأخلى أتقيا علماء نحظى بخير ونكفى كل شر ربنا أصلح لنا كل الشؤون وقرب الرضا منك العيون واقض عنا ربنا كل الديون قبل أن تأتينا رسل المنون واغفر استر أنت أكرما ستر وصلاة الله تغشى المصطفى من إلى الحق دعانا والوفاء بكتاب فيه للناس شفاء وعلى الآل الكرام الشرفاء وعلى الصحب المصابيح الغرار اللهم اهدنا بهداك ممن يسار في رضاك ولا تولنا وليا سواك ولا تجعلنا ممن خالف أمرك وعصاك وحسبنا الله ونعم الوكيل حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا ربنا اعترفنا بأننا اقترفنا لا لظى أشرفنا فاتب علينا توبة تغسل لكل حوبة واستر لنا العورات واغفر لوالدينا ربي ومولودينا والأهل والإخوان وسائر الخلان وكل ذي محبة صحبة والمسلمين أجمع آمين ربي اسمع فضلا وجودا منا لا باكتساب منا بالمصطفى الرسول نحظى بالمصطفى الرسول نهضى بكل سولي بالمصطفى الرسول نهضى بكل سولي صلى وسلم ربي عليه عد الحب وآله وصحبه عدادة الشحب والحمد لله وانتناي حمدا كثيرا دائما هبت النسم سبحان ربك رب العزة عما يصفون سلام على المرسلين رب العالمين عز خلق رضا نفسي وجل دار مداد كلمات تقبل الله منكم